Wong Pei Hong. Diberikan oleh Platon Sen. The Hunger Games Mockingjay Part 1 di tangan kedua minggu ini, anak-anak kepada pelakon Julianne Moore yang memegang watak Presiden Alma Coyne telah meyakinkan dia untuk menerima watak pelakon filem ini. Anak-anak dia peminat novel Hunger Games. Di tangan ketiga, Big Hero 6 yang pelakonnya, I want to join my sister. Semua tengok movie tadi pukul 2 petang. Then, what happened? Sebab ada yang meletak, so I kena cakap tak sempat. Uyo! Kalau you pergi pun sempat, dia ambil kopat. Di tangga kedua, The Pyramid. Filem seram menceritakan tentang sebuah kumpulan arkeologi yang terkubur di sebuah gurun pasir di Mesir ketika menggali piramid. Namun, ada sesuatu yang memburu mereka. Seram. Dan di tangga pertama, Pemimpin sama ada kemasikan. Bersamalah sayang, aku akan